Mari kita belajar. 同学们，上课喽！你们做好准备了吗？同学们，记得按 subscribe 和小铃铛，然后选择 all。Hai, murid-murid. Hari ini kita akan belajar unit 22, Anis yang Prihatin. 同学们，今天我们将学习单元22的 Anis yang Prihatin。Sila keluarkan buku teks, buka muka surat 138. Bina dan tulis. 同学们，今天我们将来学习写段落。我们来看看这里有分成几段，分成四段。第一段是 pendahuluan 开头，然后 isi satu, isi dua, dan penutup。同学们，你有注意看吗？本达胡乱跟本努都已经写好了，所以呢，等一下我们呢要来练习写伊西萨都跟伊西杜瓦的段落。Mari kita lihat pendahuluan. Anis yang prihatin. Prihatin 是关心或者是关爱。Anis membantu ibunya mengemas rumah. Mengemas 是收拾或整理。Tiba-tiba, kucing kesayangannya, si belang, masuk ke rumah sambil membawa seekor burung terkukuk. Tiba-tiba 是突然。Kesayangan 是心爱的或是疼爱的。Si belang 就是这只猫的名字。它带进来了一只鸟，那只鸟呢是德姑姑斑鸠。Mari kita lihat isi satu. Kita hendak membina renggan yang kedua. 同学们，我们要来造第二段。首先，我们来看它的内容。Burung terkuku cedera。Cedera 受伤 ，sayapnya patah 翅膀折断 ，mengapu ubat 涂药 ，membalut luka 包扎伤口 ，memasukkannya ke dalam sangka。同学们还记得什么是伤疤吗？呀，伤疤是笼子。那么同学们，现在我们要开始来写段落了。Burung terkuku cedera。我们可以这样子写句子：Anis melihat burung terkuku itu cedera。接下来我们看第二个 isi sayapnya patah 是一个完整的句子，我们可以直接这样子写 sayapnya patah。接下来我们看 mengapu ubat 和 membalut luka， 我们可以这样子造句：Anis mengapu ubat。pada lukanya, lalu membalut lukanya。同学们，明白吗？接下来我们来看 ，memasukkannya ke dalam sangka， 谁放进去呢？呀 ，kemudian Anis memasukkannya ke dalam sangka， Anis 把那只斑鸠放进笼子里面。我们大家一起来读一次。Anis melihat burung terkuku itu cedera. Sayapnya patah. Anis menyapu ubat pada lukanya. Lalu membalut lukanya. Kemudian, Anis memasukkannya ke dalam sangka. 同学们，我们的第二段就写好了。Mari kita lihat isi yang kedua. Menjaga dengan baik. Memberikan makanan. Minuman. Sudah sembuh. Sembuh 的意思是康复。Berasa gembira. 现在我们要来造第三段。我们用 menjaga dengan baik. 谁呢？
Anis menjaga burung itu dengan baiknya. 同学们，是不是很简单？ 接下来, 我们要 memberikan makanan dan minuman. 谁给食物呢? Setiap hari, Anis memberikan makanan dan minuman kepada burung itu. 接下来, sudah sembuh. 谁已经康复了呢? Tidak lama kemudian, burung itu sudah sembuh. 鸟康复之后, 我们就要用 berasa gembira 来造句。 Siapa yang berasa gembira? Ya, Anis berasa sangat gembira. Mari kita baca bersama-sama. Anis menjaga burung itu dengan baiknya. Setiap hari, Anis memberikan makanan dan minuman kepada burung itu. Tidak lama kemudian, burung itu sudah sembuh. Anis berasa sangat gembira. 同学们, 我们的第三段就造好了。是不是很简单? 马里基达 baca penutup. 我们来读一读它的结尾. Puan Hani dan Anis membawa burung tekuku itu ke taman burung. Taman burung 呢就是飞禽公园. Mereka menyerahkan burung itu kepada penjaga taman. Menyerahkan 就是交给. 他们呢把那只鸟呢交给那个飞禽公园的照顾者. Burung tekukur itu dilepaskan di sana. Dilepaskan 就是被释放. 那只鸟呢在那边呢被释放. Sila keluarkan buku aktiviti. Buka muka surat 65. Jangan lupa tuliskan tarikh pada hari ini. Bina berenggan. 我们要来写段落. Mulai berik, berenggan pertama dan kedua sudah siap dibina. Mari kita baca bersama-sama. 同学们, 第一段跟第二段已经完成了，我们大家一起来读一遍。 Selvan dan kawan-kawannya sedang bermain bola sepak di halaman rumah. Selvan 和他的朋友呢在庭院踢足球。 Tiba-tiba, 突然, kawannya menendang bola dengan kuatnya. Menendang 是踢, 他的朋友呢很用力的踢球。 Bola itu terkena pasu bunga orkid yang tergantung pada rumah jiran. 那个球呢打中了花盆. 那个花盆呢是挂在这个邻居的家. Beberapa biji pasu bunga pecah dan bertaburan di atas tanah. 有几个花盆被打破了，然后呢散落在地上. 同学们，明白吗？ 마리 기타 바자 이시 양 디베리 베라사 타쿠트 쥐에더 하이파 셀완 멤베라니간 디리 멤베라니간 더 연번의 지시 베라니 베라니스 용간 멤베라니간 디리는 구치 용치 베줌바 등한 부안 사우마 취젠 부안 사우마menceritakan perkara yang sebenar. Menceritakan 是讲述, perkara yang sebenar 是事情的真相. Memohon maaf, 请求原谅. Memuji sikap jujur, memuji 是称赞, jujur 呢是诚实的态度. Berjanji 是承诺. 现在我们要开始写段落了。我们用 berasa takut. Kawan-kawan Selwan berasa takut. Selwan 的朋友觉得害怕。接下来
我们要来造第二个 ，sawan memberanikan diri berjumpa dengan puan Salma。Sawan memberanikan diri lalu pergi berjumpa dengan puan Salma。他见了 puan Salma 呢，他跟他做什么呢？呀。Sawan menceritakan perkara yang sebenar kepada Puan Salma. Dia 将事情的真相告诉了 Puan Salma. 然后呢，他要请求他的原谅。Dia memohon maaf atas kesalahan yang dilakukan. 然后谁称赞他呢？ Puan Salma memaafkannya sambil memuji sikap jujurnya.然后呢 ，Selvan berjanji tidak akan mengulanginya lagi， 就是他承诺不会再重复同样的错。Mari kita baca bersama-sama. Kawan-kawan Selvan merasa takut. Selvan memberanikan diri lalu pergi berjumpa dengan Puan Salma. Selvan menceritakan perkara yang sebenar kepada Puan Salma.Dia memohon maaf atas kesalahan yang dilakukan. Puan Salma memaafkannya sambil memuji sikap jujurnya. Sawan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. 同学们，你在写段落的时候，记得这边前面呢要空格，记得前面要空格。抄完之后，仔细的检查一遍哦。Murid-murid, rajin berusaha tangga kejayaan. 同学们，勤勉是成功之道。记得停课不停学，学习是为了你自己。在家里要加油哦。